Kesimpulan peribahasa air tangan biasanya merujuk kepada kemahiran masakan yang dimiliki seseorang. Saksikan dua generasi bergabung untuk mencuba resepi-resepi warisan dan juga kontemporari. Bolehkah generasi muda mencongkil kemahiran dari ahli keluarga mereka yang lebih berpengalaman? Bagaimana pula generasi lama menyesuaikan diri mereka untuk masakan moden? Dapur Air Tangan bukan saja meraihkan pemeliharaan tradisi tetapi juga erti warisan dan keindahan ikatan keluarga. Bakat muda kita hari ini dikenali nama gelarannya Mallory Rose. Beliau berniaga secara online dan dengan hampir 20,000 pengikut di TikTok dan Instagram yang menggemari rekaan keknya, boleh dikatakan Mallory ini seorang yang pakar dalam bab-bab membuat kek. Hai, saya Mallory Rose, tapi nama benar saya Nur Amira. Jadi saya ada dua nama sebab saya nak pisahkan my online life dengan family. Bersama Mallory di Dapur Air Tangan kali ini, tak lain tak bukan pelakon veteran Zaleha Hamid. Beliau amat dikenali ramai dengan penampilannya dalam banyak filem dan drama terbitan Singapura. Mak Leha telah berlakon selama 53 tahun sejak usianya 26. Hubungan saya dengan dia punya papa adalah saya punya sepupu. Jadi saya pun tak tahu dia nak berlakon dengan saya ni hari. Dia telefon, saya ingat masa dengan kawan dia suka-suka. Saya tak tahu dia nak masuk TV Suria. Itu yang saya terkejut. Saya telefon lah nak tanya, aunty nak masak sama-sama tak? Dia pandai, dia kalau nak masak dia tak cari orang lain, dia panggil saya. Tapi tak apalah. Saya pun gembiralah dapat bersama anak saudara yang dulu dari kecil TikTok sampai sekarang. TikTok? TikTok tu apa? TikTok tu kecil. Habis pendiam. Sekarang aku tengok dia lebih banyak mulut pada aku. Walaupun selalu di dapur, Mallory tidak biasa masak. Apatah lagi masakan Melayu tradisional. Bolehkah Mallory mencongkil kebolehan untuk memasak resepi keluarganya? Hai, saya Mallory dan saya berada di dapur ini dengan aunty saya, Aunty Leha. Ya, saya panggil dia di sini sebab saya nak belajar macam mana nak masak rendang buah keluak. Terima kasih Amira, terima kasih semua. Maklumlah budak sekarang ni masak pun nak kena ajar. Dan dulu kita tak payah belajar. Mak masak kita tengok, apa mak cekuk pun kita tengok. Jadi kita belajar sendiri. Jadi ini nak blend kan? Kena potong-potong. Kalau tak ada satu biji ni masuk gini nanti mesin tu menangis. Potong. Okey, potong macam mana? 4, 6, 8. Suka hati kau lah macam mana. Okey, dua aja. Potong kecil-kecil lah masuk. Kecil-kecil. Okeylah. Potonglah macam ni. Macam mana? Ni. Gini. Senang gini. Kau gini. Potong gini. Ini dan ini masukkan kat dalam blender. Okey, boleh. Memandangkan kau ni Alamak. nak potong bawang pun susah. Aku rasa aku punya bawang putih ni tak payah potong lah. Aku masukkan aja lagi ni. Boleh ke? Boleh. Pasal ni kecil-kecil. Tu tadi bawang tu besar. Yelah. Nanti bawang ni pun aku tak payahlah racik. Masuk pasal dia bawang kecil. Okey. Tahu? Okey. Tahu. Kali bawang yang besar-besar kena racik. Okey. Nampak tak? Laju kan? Okey, dah siap Dah siap. Okey kan. Nanti. Habis. Ini kalau kat rumah nanti bikin, ini kau bikin dekat kau punya tempat kitchen baru ni kan. Yes. Kau kena tapis dulu. Tapis? Jadi air bawang tu kita boleh pakai untuk blend barang yang lain, jadi tak buang-buang air dan dia punya serat-serat pun tak berair. Bila kita tumis, dia lekas boleh kering. Okey. Okey. Okey, taruh balik ni.
Ni kan air kan? Ya. Ni air ni yang kat Wow, bawah ni. banyaknya. Ni air bawang sama air masak kita tadi kan? Air yang kita blend lepas bawang tu semua, itu manisan daripada bawang-bawang tu jangan buang. Jadi lepas tu kita nak blend lain kita pakai. Jadi itulah manisnya daripada air tangan. Mana satu? Alia, kopek kulit. Pegang baru kopek. Aku kopek dia bukan nak rajang yang ini. Oh, okey. Ni macam mana? Yang keras buang. Keras buang. Dan lepas tu, ini potong kecil-kecil gini. Ni aku tolong kau ni. Terima kasih lah banyak-banyak. Nah, Okey. rajang kecil-kecil juga masuk situ. Rajang. Jangan kau petik. Engkau potong juga kecil. Oh. Ini tinggalkan untuk nanti lepaskan dekat lauk tu. Jadi wangi. Oh, okey. Semua? Ya. Daun-daun ni kena lipat gini. Tengok cara dia. Jadi senang. Jadi mudah. Tadi tak cakap. Cakap potong je. Masukkan. Okey. Daun kunyit ni pun separuh masuk, separuh tinggal. Nanti buat lepas waktu kita tumis. Okey? Okey, boleh. Alright? Okey. Nah, ini nak racik macam mana aku ajar. Kena simpul, racik halus-halus. Okey. Macam besar je. Tak apa kalau kita nak blend dia kasar tak apa. Kalau kau nak bikin bunga rampai, kau kalau kasar gitu mak mentua kau tendang kau. Sekarang blend. Okey. Ini ada air dia lagi. Nampak? Stop. Okey, stop. Ambil taruh air ni. Tahu tak? Aroma. Yummy. See? You cook different, I cook different. I never cook. No wonder. Okey dah. Okey dah. Tuang balik sini. See? Very easy kan? Yes. Dia macam pesto sikit Okey, ini buah keras. Taruh kalau ikut ukuran 4 biji. Tapi makcik kalau masak, makcik pakai cukup-cukup. Tahu tak? Cukup. Cukup aja gini macam Cukup. tap. And then Cukup. pam. Ini buah keluak. Kalau nak lebih hitam, pakai lebih. Okey. Kalau tak nak lebih hitam, pakai 2 cukup. Jadi buah keluak ni untuk warna je lah. Ini warna dan juga dia punya aroma. Tengok kalau lagi kasar, kasih halus. Okey. Okey, jadi kita masak macam mana? Kasih dia garing sikit. Okey. Habis baru masuk yang ini. Garing tu ada Garing tu warna. maknanya warna dia akan bertukar coklat-coklat lah. Oh, macam pirang lah, pirang tu. Tadi saya Ada lagi? Serai, lengkuas. ya, betul. Ya. Betul. Very the no goose. Kacau. Okey, kacau. Depan ni kau masuk ni dulu. Okey. Biar dia punya Wangi. Yes. Sekarang you nak pedas ke tak nak pedas? Saya tak boleh pedas. Pasal dulu Mak Liha masak, dia pakai ketumbar jintan tu, diorang sangai, takkan diorang giling, baru diorang masuk. Tapi sekarang Mak Liha pakai serbuk aja. Ini serbuk kari yang tak pedas. Berarti? Jadi masuk ni aja, tak payah nak pergi sangai ketumbar jintan, semua tak payah. Aku ikut moden jugalah. Okey. Taruh ni yang tak pedas. Ini kalau kau tak nak pedas, kau masuklah semua yang tak pedas. Jadi ni Ini apa? dah ukur apa? Berapa sudu tu? 3 sudu tadi kau ukur kan? Terlupalah. Kau yang bikin kau lupa. Tercukup Jadi rasa. kalau kau nak lagi pedas, kau tambah ni 1 sudu aja. Okey. Usah banyak. Boleh. Okey. Alright. Tapi sekarang dia macam kering okey tak? Nanti dulu kacau dulu. Okey, kacau. Alah, budak. Kalau masak rendang, daging jangan potong Kecil. tebal-tebal. Oh, Nanti tebal. dia lambat empuk. Oh. Tahu makna empuk? Tak tahu. Empuk mana? It will get very, very soft. Oh. Apa yang susah? Susah dia. Okey, ni sikit. Ni sikit. Sikit tu macam banyak. Saya tak faham. Itu yang tak faham tu, itulah air tangan kita masak. Macam kau kena ukur 5 gram, 10 gram. Lain, kita orang dulu kita pakai cukup sikit-sikit. Tapi apabila kita sikit tu, itulah rasa kita yang cukup pada masakan kita.
Masuk kita punya santan Santan. sikit-sikit dulu. Okey, boleh. Okey. Gula Melaka ni dia satu buku gini Mak lihat potong separuh. Tapi pakainya susu aja. Ini kelapa krisik. Ini satu paket. You taruh untuk 1 kilo. You can put the whole packet or you can put half. But Okey. for me, I like to put the whole packet. Alright. This is my last. Kau nak tengok dia hitam kan? Yes. Sekarang aku kasih dia punya adik-beradik buah keluak, And buah keras. keras. Correct? Yes. Pasal kalau tak ada buah keluak, dia macam kadang-kadang kita beli kat kedai rendang, dia macam bau kari. Ya. Buah keluak ni yang ubahkan dia punya wangi. Okey, wangi dengan rasa. Alright. Okey, santan masuk. Ini berapa banyak ni santan? Ini yang aku dah sukukan kemarin berapa? Santan satu paket. Satu This paket. one, just now little bit. Ada sikit. That means 1 packet. Satu paket. Then Okey. you see how after you put the santan, dia mangkuk, dia melekat, you mesti nak bikin gini. Okey. Jadi tak rugi pakai air Tangan. pandai pun. Okey. Okey, kasih dia mendidih pelan-pelan. Jadi kalau dia kuat api dia nanti dia persik. Kena tutup tak? Tak payah. Boleh, boleh. Kalau boleh. tutup. You put the sudet like that, Aha. then you tutup. Alright. Okey. Ini dah akhir kata si rendang ni. Okey. Okey, dah siap Nak dekat siap. Nak pasal dekat. Ni belum taruh bawang goreng. Oh, Okey. okey. Bawang goreng tadi satu paket kan? Ah. Ini tadi kita buat tahu sikit untuk dia orang tengok kan? Ah. Sekarang kita tuang semua. Sekarang punya bawang goreng tu nak kena komplain lah. Dia tak ramuk. Jadi kita boleh buat sendirilah bawang goreng. Bagus. Lagi bagus. Kalau bawang goreng buat sendiri lagi bagus. You see? Ini dah dekat hidang lah ni Nanti Mak lihat kacau dia betul-betul. Tengok tu kan? Kan dah keluar minyak ke tak keluar minyak? Tadi kan tak ada Ada minyak. banyak ni minyak. Pandai. Sekarang nanti udah angkat ni, I nak you rasa. Okey, boleh. Okey? Jadi saya rasa masak, orang yang masak kena pandai masak. Sebab dia kena cuba dia punya rasa. Tahu garam cukup ke, kena taruh lagi gula ke. Saya tak boleh lah. Baking lagi senang. Macam semua boleh. Nanti you rasa tau. Jangan you dah masak, you tak rasa. Amira sekarang dah tahu rasa yang Mak Liha masak kan? Ya. Jangan pergi mana-mana ya. Sekejap lagi saya nak suruh dia rasa dia masak. Boleh? Boleh. Okey. Hello, selamat kembali. Okey, tadi kan kita masak Rendang buah keluak. Sekarang saya nak tunjuk cara untuk buat cookies. Tahu tak cookies tu apa? Cookies tu biskut. Bukan, itu cookies. Oh, ini? Cookies. Cookies. Apa pasal nama dia teruk sangat? Tahu croissant? Tahu? Croissant Tahu. dengan cookies. Oh. Jadi campur sama-sama jadi cookies. Okey, kita akan buat brown butter dulu. Apa pasal nak kasi dia brown? Dia punya flavor dia lain. Sekarang dah mendidih ni macam mana? Okey, tak apa, kita masak lagi. Nak masak lagi. Ya. Okey. Nanti bila warna je kuning kecoklatan baru kita stop sikit. Okey, dah boleh stop. Dah, Stop. habis? Okey, sekarang kan dah brown sikit. Nanti kita taruh dalam sini. Kasih dia suam sikit. Baru kita boleh gunakan. Ni baru golden brown. Jadi kita taruh brown butter ke dalam. Lepas tu kita taruh gula. Dua-dua gula boleh masukkan. Caster sugar. Ya. Yeah. Brown lah tu perang. Habis kacau. Kacau dengan ini. Whisk. Okey. Gaul-gaul sebati. Lepas tu taruh satu telur. Sikit. Wow.
Habis kacau lagi. Yes, kita taruh vanilla extract. Okey, sekarang kita akan buat apa bahan-bahan yang macam tepung semua ni. Bahan kering. Bahan kering, sorry. Terlupa lah bahan-bahan kering. Semua dalam satu mangkuk. Tepung jagung. Oh. Okay. Masukkan. Lepas tu, garam. Ni, baking soda. Jadi kuki dia boleh naik sikit. Tak boleh pakai baking powder. Tak sama. Oh, ni dia soda. ni pakai soda. Kita akan taruh bahan kering ke dalam batter ini. Tapi bukan semua ya. Korang ikut aje lah apa dia ajar. I ikut tukang kacau. Okey. Tinggalkan sikit saja ya tinggal sikit. kat dalam. Alang kepalang. Tanyalah Kalau kenapa? Kenapa? Kita tinggalkan sikit jadi coklat dia kita boleh taruh di dalam sini. Supaya bila dia tengah masak, coklat dia tak jatuh kat dalam. Kita boleh nampak coklat dia. Cakap ringankan coklat pun dia tak tahu. Bukan Cuma masuk ringan. dalam. Ya, kalau taruh tepung tu maknanya meringankan barang yang berat. Ya. Okey, kita taruh di dalam. So now what happening? Kita mix sebati. Kacau hingga rata. Kuih zaman dulu senang. You nak bikin baulu, tepuk-tepuk, you bakar, dah siap. You nak bikin kuih bakar, you tepuk-tepuk, taruh lauk ke apa, bakar, dah siap. Tak payah tunggu malam. Jadi kita ambil sikit je. Sikit pun tak sikit sangat lah. Nampak ni? Okey. Lepas tu taruh kat atas. Habislah kemek si kroston ni. Okey, jadi kita ikut hati. Kalau aunty boleh buat bentuk sendiri. Dah. Plop. Okay, Jadi apa buat? Kita kena tunggu oven dia panas dulu. Lepas tu kita boleh masukkan untuk 12 minit. Okey, oven dah panas. Kita akan masukkan krukis. Okey. Oh, dah Betul. siap. Betul. Dah siap. Haha, air tangan Mallory. Terima kasih. Bau tak? Sedap, Aroma bau sedap. Ini magic brown butter. Okey, nanti kita akan rasa aunty punya rendang buah keluak dengan krukis ni. Jadi jangan ke mana-mana. Betul, kita tunggu siapa punya yang sedap. Saya punya. Air tangan. Okey, makanan semua sudah dihidangkan. Sekarang kita kena try masakan saya dulu. Okey. Tapi resepi aunty lah ni rendang ni. Cuma nak tengok air tangan you lah. Yes. Okey. Sekejap. Kita kena cuci tangan dulu. Okey. Itu cukup. Tak payah Cukup? banyak-banyak. Okey. Sedap. Cuma cukup. Tapi saya dah tahu ada tapi. Tapi kalau nak lagi pedas, boleh campur cili merah atau cili padi. Atau serbuk cili. Pasal ini you bikin dia kurang pedas. Kurang pedas. Okey? Rasa Apa dia cerita? beza. Sebab aunty punya lagi lembut. Buah keluak dia yang aunty buat boleh rasa lagi. Saya punya macam tak Kurang. rasa sangat. Tak rasa sangat. Sementara ni pasal baru belajar, saya kasih 2 tangan aja lah. Jadi apa perbezaan masakan saya dengan masakan aunty? Dia beza tak banyak, tapi tak boleh puji-puji sangat. Mak Leha punya memang lagi sedap lah. Pasal dia lebih lah sikit. Dia punya rencah-rencah. Tapi overall kita orang sedap lah. Okey. Okey. Baik. Terima? Terima. Okey. Selepas ni, kita boleh try dessert.
Kalau aunty nak makan, best yang makan pergi kat tepi-tepi. Okey. Jadi dapat rasa. Okey. Kalau tak kita boleh separuhkan, makan dari tepi. Ini saya yang masak kan tadi? Ini saya punya. Oh, okey. Ha. Tak terima pula. Dengar tu. Shh, rangup. Boleh tahan? Dia tak manis sangat kan? Betul. Saya rasa cookies dia tak cukup. Tadi kan aunty taruh kat tengah je. Jadi yang kat tepi ni tak kena. Jadi Jadi berapa tangan? saya kasih 2 tangan. Kalau cookies dia kat tepi-tepi pun semua dah ada. Baru 5 tangan. Tak apa Tapi ini resipi saya kan. Jadi sedap lah. Mesti sedap. Alah, saya cuba lagi lah. Okay, aunty. Terima kasihlah banyak-banyak mengajar saya nak masak ini rendang buah keluak. Dah lama saya belum makan. Okey. Dia sedap tau. Ya, betul. Tapi pada yang di luar sana, cubalah resepi saya ni. Pasal resepi ni saya yang bikin dia punya timing dan masa-masa. Pasal kita kalau nak sedap, kita tumis tu biar garing betul baru masuk yang lain-lain. Pasal yang ada rendang ni dia pakai rebus saja, itu diorang punya cara. Ini saya punya cara. Cubalah. Tapi kalau cuba kan, rasa dia akan lain sikit. Sebab saya dah rasa apa yang aunty saya masak, apa yang saya masak, beza rasanya. Jadi yang tengoklah air tangan. Ya, betul. Kita mengikut air tangan dulu-dulu kan. Saya pun nak ucapkan terima kasih pada Mallory pasal mengajar saya buat Cookies. kroki. Ya, ini yang paling trending. Jadi mestilah cuba. Cuba. Dia dah suruh I cuba, I dah cuba. You cuba. Okey? Jangan lupa menonton rancangan Air Tangan. Aunty, saya ada soalan. Apa dia? Apa kepentingan air tangan orang lama? Dia penting pasal orang lama ni, dia masak. Dia nak masak dengan ikhlas, dia nak masak dengan cepat, dia nak masak dengan yang sedap. Jadi tak payah ukur-ukur. Kalau ukur-ukur ni kadang-kadang kita salah ukur tu yang buat tak sedap. Habis orang sekarang, orang baru tak ikhlas. Dia ikhlas tapi dia suka ukur-ukur. Jadi kadang-kadang ukur tu, kadang-kadang barang tu ada yang kecil, ada yang besar. Jadi kalau ukur mana boleh sama. Boleh. Orang dulu, aku taruh dulu ni. Ya. Orang dulu dia kalau masak, dia pakai cukup. Push. Dia tetap best.